besar-besar kalau upahnya. Kali yang macam zaman dulu tadi. Kerana apa ya? Misalnya, okey, banyak lagi makanan-makanan segar yang saya tak boleh nak sebut mungkin. Tapi oleh kerana tuan-tuan dan perempuan kenal dengan beberapa nama yang saya sebutkan tadi. Jadi kalau di dalam kandungan yang ada di dalam setiap makanan itu mengandungi peran fat, iaitu fat atau lemak, lemak yang lebih lebih dahsyat daripada lemak haiwan. Lemak yang di, aku panggil apa ya, di bahasa Inggerisnya di saturated fat. Ataupun daripada minyak masak sayuran yang di